Pink, dan aku Lu. Kuping Daddy Pink, inilah dia. Kembang sekiras itu biasa. Kuping Daddy Pink, ragam aksinya. Kau disenangi siapa jua. Kuping Daddy Pink selamanya. Betul. Tersilap. Bahagian satu. Main kuda-kuni dah. Lama tak main. Nanti bagi tahu lah diorang. Kalau boleh, ambil bawang sekali. Baik, Opa. Sah-sah diorang kata cari-cari. Kat mana bawang? Biarkan diorang belajar. Opa-opa, mari tengok ni. Cepat. Akak pun. Marilah, mari. Tengok ni. Semua dah kering. Dah mati. Betul-betul-betul. Mesti akak lupa nak siram. Tak apa, Opa. Jangan sedih. Nanti kita orang tolong Opa tanam balik. Kan, Ipin? Apalah budak-budak ni. Wah, bawang! Ini pokok bawang. Bila daun bawang dah kering, maknanya kita boleh cabut untuk ambil bawangnya. Faham? Oh. Itu pun tak tahu. Nah. Tolong hantar ni kat Abang Saleh. Apa ni? Tak perlu tahu. Dah, pergi cepat. Alah, Kak. Hantar esok je lah. Sekarang! Atau korang nak tolong siram pokok dengan baju ni? Ni? Yelah. Alah, kenapa kau tak terkejut? Opa tadi terkejut. Sebab tak terkejut lah. Ada apa? Nah, akak suruh bagi. Oh. Abang Saleh, cantik tak? Cantiknya. Ini untuk abang ke? Betul.
Ipin, pagi itu. Bye-bye, ha? Oh? Bukan senang mau tamam. Oh. Yes, Mimi. Nah. Wow! Nanti abang tanam balik dalam pasu baru. Betul, betul, betul. Jangan marah. Nanti cepat tua. Upin, Upin. Jom tengok pokok bisa seribu. Kat mana? Di sana tu. Pokok pisang seribu? Tengok ni. Bukan yang sikit dalam. Sini, sini. Baru dapat ke pisang ni? Pertama kali di kebun Atuk, ada pokok pisang seribu. Betul-betul-betul. Kita orang pun pertama kali tengok. Atuk, boleh bagi anak pokok pisang ni? Nak tanam? Boleh, Atuk. Saleh pun nak. Boleh. Ambil lah. Tapi tak semestinya jadi pokok pisang seribu. Pula. Pisang seribu. Tuan Kek, mari beli. Mari. Mahalnya. Mestilah. Ini kan pisang istimewa. Bukan boleh dapat selalu. Mari abang. Mari kakak. Mari beli. Tuan Kek. Pisang seribu aku. Cepat balik. Tak pergi main ke? Tak ada kawan lah tu. Jangan! Jangan nak usik apa-apa. Ini kawasan akak punya. Apa? Kita orang pun ada nak tanam. Nak tanam apa? Pokok pisang seribu. Atuk bagi tadi. Dengan biji benih pokok bunga matahari, Abang Saleh bagi. Yalah, tanam kat situ. Tanahnya lapang dan boleh dapat cahaya matahari. Terima kasih, Opa.
kawasan kita orang. Akak jangan kacau. Tak ingin. Kalau korang yang tanam, pokok takkan hidup. Kita tengok nanti pokok siapa yang hidup. Pi, pergi ambil beg plastik tu. Eh, itu kan beg yang akak suruh bagi kat Abang Saleh. Akak ingat akak seorang jadi beg macam ni. Ini Abang Saleh bagilah. Eleh. Ipin, kamu akan biji benih tu. Matilah pokok. Kesian. Bila pokoknya berbunga, kita orang hadiahkan pada Opa. Akak tengok je lah. Jangan nak ambil. Tumbuh pembuluh tentu. Dah cakap besar. Biarlah. Sudah tu. Upin, Ipin, dah tanam. Jangan lupa siram. Saya Opa. Akak! Tak takut pun. Akak! Sini-sini. Sini, Kak. Cepatlah. Nakal lagi. Padan. Padahal kita tanam sama-sama hari tu. Peliklah. Biji benih yang korang tanam tak elok kot. Cuba tengok betul-betul. Ipin, jom pergi rumah Mimi. Nak buat apa? Adilah. Jom, cepat. Wah, banyaknya bunga matahari dia. Kita punya tak tumbuh macam ni. Kamu ada taruh pajak? Ada. Ada siram? Ada. Ada nyanyi? Ada. Kami
macam saya. Ih, geramnya. Mana budak-budak tu? Ih, memang nak kena. Ha? Apa hal ni? Cuba bawa bertenang sikit. Opa, opa tahu. Jeng jeng jeng. Jeng jeng jeng. Apa pula yang korang buat ni? Dah tak ada kerja? Nyanyi untuk pokok tumbuh. Betul-betul-betul. Sini yang ajar. Kau buatlah apa pun. Huh? Tak betul ke? Entah. Huh? Ia takkan tumbuh kalau... Kenapa, Kak? Kalau yang korang tanam ni, biji manik. Huh? Macam mana boleh jadi biji manik? Rose, tunggu kejap. Huh? Ada apa? Nah, bagi adik-adik kau. Hari tu aku tersilap. Aku bagi balik beg plastik kau yang ada manik tu. Yang ni baru betul. Maknanya, Abang Saleh tak jahit baju Rose lagi lah. Taklah. Nak buat macam mana? Patutlah tak tumbuh-tumbuh. Lain kali kalau buat sesuatu, tengok. Jangan tangan buat kerja, mata pandang ke lain. Ha, inilah jadinya. Sekarang baju akan tak siap. Macam mana? Minta ampun, Kak. Nanti kita dah hantar manik-manik ni, ya? Boleh, Kak? Mana pokok pisang seribu korang? Rasa-rasanya kita orang tanam kat sini hari tu.